Assalamualaikum semua. Selamat bersiaran kembali. Hari ni Cabi nak tunjukkan cara buat sos custard ataupun filling custard yang mudah je. Okey, jom kita tengok bahan-bahannya dulu. Cabi guna dalam 1 cawan tepung custard, 2 sudu besar butter, 2 atau 3 sudu besar gula putih atau gula pasir lah. Okey, 2 atau 3 sudu susu pekat manis. Yang ni bergantung kepada manis yang kita nak. Kalau kita nak lebih, kita tambah lebih. Okey. Cabi guna esen vanila dalam 1 sudu besar. Juga susu full cream. Okey. Maaflah suara Cabi ni agak sengau sikit. Kurang sihat. Okey, bahan-bahan semua Cabi dah siapkan. Sos custard ni kita boleh makan dengan roti pun boleh ataupun cream puff. Jadi sekarang jom kita tengok cara nak buat dia. Okey, kita akan masak dulu susu ni. Cabi masukkan dalam 2 cawan susu full cream ke dalam periuk je lah. Kita masak dalam api yang kecil saja. Okey, dan kita masukkan sekali gula ya. Gula ikutlah, kalau kawan-kawan suka manis boleh tambahkan lagi, kalau tak suka kita kurangkanlah. Okey, lepas tu kita masukkan butter dan kita kacau dekat dalam periuk tu sehingga sebati. Apabila dah sebati, kita boleh masukkan susu esen vanila dalam 1 sudu besar untuk tambah aroma yang lebih wangi lagi. Okey, lepas tu kita boleh masukkan susu pekat manis. Dan kita kacau bahan-bahan ni sampai sebati dalam api yang kecil. Apabila dah sebati, akhir sekali barulah kita boleh masukkan tepung custard kita. Dan kita kacaulah sehingga dia sebati. Waktu nak kacau ni kita kena kacau perlahan-lahan ya. Sebab dia akan pekat dan lepas tu dia akan berketul-ketul. Waktu ni lah masa untuk kita kacau betul-betul lah. Sampai dia pekat. Kena sentiasa kacau. Kalau tak kacau dia akan berketul-ketul. Okey. Okey, ni dah nak masak. Jadi kita boleh tutupkan api dan siap untuk dihidangkan. Alhamdulillah, dah pun siap. Mudah je kan? Selamat mencuba.